E-Sport Malaysia Terengganu, E-Sport Terengganu selaku badan induk yang mengawal selia perkembangan sukan elektronik negeri bersama Majlis Sukan Negeri MSN Terengganu kini sedang giat mengadakan program pencarian bakat dari seluruh negeri. Program pencarian bakat yang menyasar peringkat usia di bawah 18 tahun itu menjadi percaturan masa panjang oleh pemegang taruh sukan tersebut. Ia dalam usaha memastikan kesinambungan pelapis sukan berterusan sekaligus mempersiap pasukan ke pentas Temasya Sukan Malaysia Sukma nanti. Sehubungan itu, satu saringan pemilihan diadakan di Pusat Latihan Sukma E-Center Terengganu. Sehingga kini, seramai 257 penyertaan dari seluruh negeri telah diterima dan sebahagian daripada mereka telah pun terpilih untuk saringan peringkat akhir. Jadi untuk wanita-wanita Terengganu di luar sana, cubalah menceburi, tunjukkan bakat anda. Ianya kalau betul anda yakin dengan bakat anda tu, tunjukkan, selahkan, beranikan diri anda untuk tunjukkan kepada masyarakat. Semua untuk dua kategori Dota dengan PES kita buat fully offline. Mana diorang akan datang ke sini. Tapi untuk Mobile Legend kita mendapat penyertaan lebih daripada 150 orang. Jadi kita ada apa ni, saringan dulu. Kita akan saringan dulu hingga tinggal top 32 orang akan buat offline di sini. Sebanyak tiga jenis acara sukan elektronik menjadi perhatian pada program pemilihan ini, iaitu Dota 2, Mobile Legends dan PES 2021. Acara berkenaan bakal dipertanding buat pertama kali di Sukma Johor 2022 nanti dengan taruhan 5 pingat emas.